maintain, speed, maintain speed, kaki tu maintain kat speed Apa kenangan korang yang pertama dengan kereta? Okey, saya cerita kenangan saya bersama dengan Proton Saga lah Kereta pertama yang saya jatuh cinta ialah kereta Proton Saga Mungkin kita ketika itu, mungkin kita ingat pada tahun 1985 Kereta Proton Saga adalah kereta nasional yang pertama dilancarkan oleh Malaysia Bayangkan dalam masa 30 tahun lebih kurang Negara kita baru lepas merdeka, tiba-tiba kita dah boleh buat kereta. Itu adalah satu pencapaian yang cukup membanggakan bagaimana kita berubah daripada negara perindustrian. Sorry, daripada negara yang berasaskan pertanian. Kita tanam uh, getah, kita tanam sawit, tiba-tiba kita boleh buat kereta. Itu adalah satu pencapaian yang sangat hebat pada ketika itu. Dan pada ketika itu mungkin saya berumur 4 tahun, 5 tahun. Setiap kali saya nampak kereta Proton Saga yang warna, yang warna merah mata saya tak akan tak akan terlepas pandang saya akan tengok je kereta itu itu arwah mak saya cerita memang saya sangat suka dengan kereta itu dan kenangan kedua bersama dengan Proton Saga adalah ini adalah kereta pertama yang saya curi-curi bawa yang kereta manual punya saya belajar main kelas ha, saya masuk kelas saya masuk gear reverse saya masuk gear satu saya masuk gear reverse saya masuk gear satu itu adalah kenangan yang pertama macam mana kita curi-curi bawa kereta ini ini adalah kereta yang pertama dalam sejarah hidup saya saya bawa So bagaimana kenangan anda bersama dengan Proton Saga? Safety biasa kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika Boleh tekan like, boleh tekan subscribe Boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Mekanika Malaysia Lagi banyak kita akan ceritakan berkenaan dengan Proton Saga pada kali ini Seperti biasa, jangan follow Jangan lupa follow, klik like, okay? Pertama kali saya tengok kereta ni, uh, satu perkara yang saya kagum berkenaan dengan kereta ni adalah platform dia. Buat pertama kali, uh, saya silap. Saya ingatkan uh, platform yang digunakan adalah platform lama. Tapi sebaliknya, dia menggunakan platform baru AMA. A Modular Architecture iaitu platform yang baru sepenuhnya yang dibangunkan oleh Proton khas untuk kereta-kereta yang entry level macam ni lah. So kalau kita compare dengan platform yang lama digunakan oleh Proton Saga sebelum ni, ini adalah platform yang lebih baru, lebih canggih. Sebab apa? Sebab apa saya kata lebih canggih? Sebab platform yang baru ni uh, dia boleh integrasikan ADAS. Sebab kalau kita gunakan platform lama kita nak pasang adas tu mungkin ada beberapa spesifikasi ataupun uh, kedudukan kamera, sensor, pendiri tu mungkin tak kena lah. So kalau kita guna platform baru, banyak benda-benda yang kita boleh perhalusi supaya dia punya sistem adas tu beroperasi dengan lebih baik. Dan kalau kita tengok untuk platform baru ni, uh, seperti yang saya jangka dia akan menggunakan Mac version dekat depan dan juga torsion beam dekat bahagian belakang. Okey, ini rekaan depan untuk Proton Saga yang terbaru, Don. Kalau kita tengok kan, dia punya rekaan tu memang lain daripada yang lain. Kita boleh tengok vibe daripada continental modern design yang ada dekat depan ni. Buat pertama kali kita boleh tengok sebuah kereta kecil, kompak, murah, tapi bila kita tengok kan, eh ini kereta yang lebih mahal ini mungkin kereta yang berharga 300,000 kan. Kita tengok dia punya bahasa badan dia digunakan, dia masih mengekalkan dia punya orang kata uh, busur anak panah, tapi rekaan tu diubah sepenuhnya. Biasanya kalau kereta kereta murah ni dia akan depan ni letak lebih kurang, dia punya front grill ni dia sambung macam ni kan. Tapi untuk kereta Proton Saga yang terbaru ni bahasa badan dia adalah bahasa badan kereta continental, bahasa badan kereta mahal. Di mana kalau kita tengok kan dia punya jalur dekat bawah tu dibuat daripada sambung ke bawah ni. Ha, dia tak dia tak sambung sini. Manakala dia satukan dia punya design ni supaya nampak united. Kita panggil sebagai united design. Tak ada kaitan pun dengan Manchester United. Tapi kalau kita tengok bahasa badan ni, uh, dia punya jalur chrome ni dia bersambung daripada kiri dan juga kanan dan juga ada lampu DRL. Dekat dalam tu itu adalah lampu LED. Kalau tak silap saya dengan pemasangan macam tu itu adalah LED projektor, ini projektor ni mahal bukan lah. bukannya murah, tapi ada pada sebuah kereta compact murahan tak kata murah, tapi ini kereta compact mampu milik, kereta sedan compact mampu milik, dan desain macam ni bila kita tengok kan, memang nampak lawa, nampak cun, nampak mahal, kalau kita parking sebelah kereta lain, kita tak malu lah Okey, dekat front grill ni, dekat bahagian depan ni, ha, dia satu benda menarik tau. Dekat depan ni, dia macam ada warna-warna yang berkilat sikit. So, bila kita tengok daripada jauh dan dia kena pantulan cahaya lampu, sebenarnya tu dia nampak memantul dalam mata kita. Ha, dia rasa nampak benda-benda tu lah yang benda-benda kecil tu, bila kita tengok menjadikan kereta ni nampak mahal. Okey, yang saya sebut tadi adalah United Design. Kalau kita tengok United Design tu, dia teruskan dekat bahagian sisi ni. Okay, kalau tengok dia punya shoulder line. Shoulder line ni daripada sini sampai ke depan. Dia ada kesinambungan daripada depan dan juga dekat bahagian belakang. So, kita mungkin tak dapat lagi dia punya orang kata dimensi sebenar. Nanti kita dapat dan kita akan masukkan dalam video nanti. Panjang dia, lebar dia, tinggi dia berapa kan. Cuma yang kita tahu dia punya saiz tayar. Saiz tayar dia adalah saiz tayar 185, 55, R15 dekat depan dan juga dekat bahagian belakang. Ini adalah saiz yang sama, senang nak cari. Kalau kita nak tukar tayar pun, saiz-saiz ni adalah saiz yang murah. Kita tak kemening kepala, kita nak cari tayar macam ni kan. Dan dia menggunakan tayar kalau kita tak silap saya, ni tayar atlas yang biasa digunakan oleh Proton Saga yang lama. Dan kalau kita tengok kan, dekat depan tu dia menggunakan brake disc dan juga dekat bahagian belakang dia menggunakan brake drum. Manakala untuk dekat bahagian atas tu dia menggunakan sharp fin antenna tak main lah pakai wire-wire-wire, pakai pakai bisting ni lagi cantik ni nampak lebih moden okey pujian harus diberikan kepada designer yang buat dekat bahagian belakang ni sebab bila kita tengok dekat bahagian belakang ni kita boleh tengok beberapa QQ moden daripada kereta-kereta yang lebih mahal yang biasa kita jumpalah yang pertama dia punya spoiler kan Walaupun sebenarnya tak ada spoiler Tapi dia punya bentuk dia macam ada dactyl punya design Dia nampak subtle je Dan dia punya lampu ni Lampu ni macam diinspirasikan daripada cakar harimau lah Dan kita ada satu lagi lampu light bar ni Light bar ni bagi saya Setengah kereta dia buat light bar straight Lampu ni straight Dia tak boleh macam tu Dia kena ada menunjukkan kita ada usaha Ada kerajinan nak buat So, daripada lampu cakar harimau ni, dia bersambung dengan light bar dekat sini. So, dia menjadikan kereta ni nampak lebih lebar, nampak lebih matang, nampak lebih mahal berbanding dengan harganya yang sebenar. Dan kalau kita tengok dekat bahagian bawah ni, dia disudahkan dengan rekaan bumper yang agak bersegi. Sebab kalau kita nak buat bumper-bumper bersegi macam ni, dia sebenarnya memakan kos yang mahal semasa pembuatan kita punya, orang kata, uh, molding tu nanti. So, dia buat juga dan dia memastikan two piece design. Satu bumper macam ni, satu lagi bumper hitam macam ni. dia tak nampak dia tak nampak bosan. Dia nampak mengujakan. Sebab dekat bahagian belakang dia, dia masih ada mengekalkan rekaan orang kata seperti Uh, belakang punya F1 ataupun racing punya kereta dia ada sirip-sirip angin kat sini ha, cuma sayangnya dia tak ada lampu lampu kabus ha, mungkin lampu kabus tu kita boleh tambah kemudian lah kat sini kan mungkin kita pergi kedai abang ke apa ke kita tambah lampu kabus kat sini tapi itu tak ada cadangan lah cuma dekat bahagian belakang ni uh, kita tak tahu lagi berapa saiz dia punya luggage Okey, dalam aspek MVS juga, kita tengok Proton juga telah berusaha memperbaiki kereta ni supaya nampak ataupun menjadikan kereta ni lebih selesa. Sebab apa? Kalau kita tengok model lama dulu, dia tak ada tutup dekat bahagian belakang ni. Yang ini dia dah letak dia punya NVH punya seat. Ha, supaya bila kita letak NVH seat ni, bunyi bising ataupun bunyi trafik daripada belakang tu telah berkurang dengan baik. Ha, agak tebal juga dia pasang ni. Ha. Agak baguslah dia punya kualiti ni. Dan dekat ruang belakang ni, kita anggarkan lebih kurang plus minus 400 liter lah dan dekat bawah ni kita ada tayar spare lengkap dengan sistem penukar tayar jadi kita tak payah nak risau jalan jauh-jauh ke masuk dalam hutan ke tersandai ke kita masih boleh tukar tayar tak payah nak risau Secara overall, kalau saya lecturer dan ini hasil kerja anak murid saya yang buat desain kereta Ini saya boleh bagi sekitar 85% Agak baguslah untuk kereta yang low cost macam ni Kereta murahan macam ni Kereta untuk rakyat B40 macam ni Tapi bila kita tengok secara keseluruhan Kereta ni nampak desain yang sangat moden, Ada vibe moden, ada vibe matang Ada modern urban punya desain Kalau imbas, kalau kita tengok kereta ni kan Kita boleh tunjuk, kita boleh rasa ini adalah kerja keras Proton selama ni macam mana dia nak buat kereta yang murah tapi nampak mahal bila kita nak jual kereta-kereta yang A eh, segmen macam ni benda yang paling pertama adalah impression bila kita tengok kereta kan kita rasa kereta ni cantik kita tengok daripada depan cantik, tepi cantik, belakang cantik baru orang nak beli kereta ni hari tu saya ada buat artikel pasal enjin ni lah dan saya silap, saya ingatkan mungkin Proton Saga ni akan gunakan enjin yang lama lah kereta kita nak low cost pun so kita guna enjin balik enjin lama yang balik tapi sebaliknya Proton dah melangkah lebih jauh dia memperkenalkan enjin yang baru DHE 15 PFI enjin 1500cc 4 silinder PFI port fuel injection. Ini adalah enjin yang baru sepenuhnya daripada Proton dan kalau kita tengok figure-figure semua tuan, ini adalah enjin yang moden. Sebab apa? Sebab enjin ni 1.5 tapi dia boleh menghasilkan sekitar 120 hp. Sorry, 120 PS dan 150 Nm torque. Itu adalah kuasa dan torque yang setara dengan kebanyakan enjin moden yang ada pada hari ini. Dan kalau kita tengok kereta ini kan, sorry, enjin ini Enjin ini dipadankan dengan transmisi CVT. Untuk varian yang premium yang kita ada hari ini, transmisinya adalah CVT. Manakala yang sebelah sana yang kita review tadi itu, eh, transmisinya adalah transmisi 480 daripada IC. Sebab apa saya kata enjin ini adalah enjin yang moden. Yang pertama, enjin ini blok dia, dia punya silinder head dia semuanya daripada alloy aluminium. Lebih ringan. Bila lebih ringan fuel consumption lebih bagus. Dan yang kedua, dia punya compression ratio. Compression ratio untuk enjin ni adalah sekitar 13.5 nisbah 1. Hampir 14 tu. So untuk compression ratio yang setinggi macam ni, kita boleh jangkakan fuel efficiency dia memang sangat bagus. Apatah lagi dia menggunakan dia punya sistem DOHC lengkap 16 valve serta sistem dual VVT. Itu ciri-ciri model yang bagus. So no wonder enjin ni boleh masukkan 120 PS dan 150 Nm torque. Okay, uh, mula-mula saya minta maaf sebab kita orang lupa nak bawa lampu So lampu daripada light luar kiri kanan ni menjadikan ruang dalaman ni agak gelap lah Tapi secara jujurnya bila korang masuk dalam kereta ni Kalau korang pergi showroom bila kereta ni lancar Korang rasa eh wow tak sangka Fortun sangka boleh buat design macam ni Design dia kalau kita tengok macam ni kan huh, Kalau parking sebelah uh, Mercedes E-Class kan Macam lebih kurang parking kat sebelah kia pun lebih kurang ke dia punya meter kan so bentangan meter dia saya nak cerita sebenarnya bentangan meter dia ada dua tau dia memanjang macam ni tapi sebelah untuk multimedia ni dia lebih kurang 9 inci untuk meter driver ni lebih kurang 7 inci so bila kita duduk dalam kereta ni vibe dia kita tak rasa ini adalah vibe kereta murah yang tak ada RPM yang ada meter saja yang kadang-kadang meter digital untuk dia punya temperature pun tak ada tapi bila kita duduk dalam kereta ni kan ini adalah bahasa korporat baru korporat image design baru untuk kebanyakan kereta Proton yang ada sekarang so walaupun kita kena akui kebanyakan yang ada dekat sekitar sini ini hak plastik, ini hak plastik, ini hak plastik tetapi secara visual, secara estetik kita boleh tengok ini adalah hala tuju arah tuju Proton untuk design-design yang akan datang hala tuju yang lebih nampak mahal mungkin dia punya material selection tu mungkin dia tak boleh nak pergilah sebab kita kena ingat ini adalah kereta A-segment tapi sekurang-kurangnya bila kita pegang steering kat depan kita ni kita rasa steering kereta ni steering kereta mahal sebab kalau tak salah saya ini kebanyakan kebanyakan model-model yang ada dekat Proton sekarang menggunakan rekaan macam ni dia ada bulat macam ni dia ada 3 spoke jangan buat 2 spoke 2 spoke tak lawa so bila design yang ada design macam ni ada butang-butang yang ada dekat sini ada gear dia punya Uh, rekaan gear dia, dia punya tulisan serta susun atur dia punya lubang-lubang aircon serta uh, untuk corong aircon serta switch aircon ni bila kita tengok kan bahasa badan dia tu adalah bahasa yang lebih orang kata moden bahasa mungkin dia nampak ringkas tapi bila kita tengok secara keseluruhan dia nampak kena dengan kereta Proton Saga yang baru ni dia langsung tak rasa murah in fact bila kita tengok door trim kat tepi kan So, door trim kebanyakan kereta biasa memang uh, dia akan buat straight tapi Proton dia pergi lebih jauh. Dia tak buat straight. Ha, sebaliknya, saya tunjuk sikit ya. Eh. Sebaliknya kalau kita tengok dekat sini, selain dia ada poket, dia letakkan macam ada wavy dekat sini sikit. So, bila kita tengok macam ni, uh, nampak macam kulit lah. Tapi sebenarnya bukan kulit. Tapi secara aesthetically, kita rasa kereta ini mahal. So, bila kita bawa kereta ni, kita duduk dalam, kita rasa tengok, kita tengok susun atur butang-butang dia, kita tengok dia punya steering, kita rasa sangat berbaloi kita bayar kereta ni Sangat terasa, rasa, oh, oi rugi lah kalau tak beli kereta ni Dengar tak? Dengar tak? Solid duit bunyi dia, solid Tak rasa macam kelentang Kalau kereta murah, dia tak ada MVH Dia tak ada, dia dah buang dia punya MVH package dalam ni Kita tutup bunyi kelentang, ha, itu tak habis sebenarnya Nanti bila kita bawa, akan dengar bunyi trafik daripada luar So bila kita tu duduk dekat dalam ni Dia punya sudut sandar dia tu Bagus tau, kita rasa macam ha, so Relax Dan tambah lagi relax, ada pembaharuan yang potong buat kat sini dia ada headrest. Ah ha, headrest kan kita boleh laraskan headrest. Mungkin setengah orang dia tak rasa macam headrest tu penting sebenarnya. Tidak. Sebenarnya kalau anda ada anak dan anda nak pasang uh, kasih yang menghadap depan ke atau belakang, kedudukan headrest ni sangat membantu. Kadang-kadang kita nak pasang uh, kasih, kita kena cabut headrest. Saya memang tak suka kalau headrest ni memang terpacak je duduk tadi tu. Dan dekat sini uh, kita kena ingat uh, ruang kaki dia luas tau. Bayangkan ini kedudukan saya ke depan. Dekat sini ni ada lebih kurang satu uh, hampir dua tapak tangan saya dekat depan daripada lutut sini ha, cuma bila kita duduk ni kita boleh rasa lah seat ni dibuat pendek untuk menghasilkan ruang kaki yang luas ha. jadi kaki saya tu mungkin tergantung sikit lah tapi untuk orang-orang yang pendek uh, orang yang macam bersyukuran kan kalau bersyukuran duduk sini okey. dan kalau uh, selain daripada itu selain daripada itu uh, dekat depan ni kita ada usb uh, punya charger lah ada dua poin kat sini Tak saya buka Ha, ada USB type A konsol punya manakala dekat depan tu ada dua lampu kabin ha dekat tengah ni dia tak ada lampu kabin ha saya rasa kalau dia letak satu lagi lagi cantik Okay, kami ceritakan sikit benda-benda ha, yang mungkin nampak kecil tapi sebenarnya pentinglah untuk orang kan yang pertama ha, dia ada dia punya glove box glove box dia sederhana besar mungkin kita boleh letak handphone pampers anak dua tiga keping boleh letak ha dekat tengah ni kita ada kita ada tempat untuk mengecas ataupun soket 12 volt berada dekat bahagian depan ni manakala untuk dekat depan ni kita ada lampu kabin yang macam saya cerita tadi dan dekat sini ada cermin kiri dan juga di bahagian kanan yang special ni dekat bahagian kanan ni kita ada tempat untuk kita kepitkan kita punya kad tercenggu bagus tak hilang kadang-kadang kalau tak ada ni kadang, kadang kita menggelabah cari tak ke mana kan so overall lah benda lain yang saya suka kalau kita tengok kan dia punya dia punya tulisan PRNDS yang berada dekat tombol gear ni ini secara uh, secara lahiriahnya seperti kereta-kereta yang berada ataupun yang dikeluarkan oleh jenama daripada Jerman so untuk ciri ADAS yang kami jumpa dalam kereta ni dia ada lampu auto dan juga kalau tak salah saya ini adalah logo uh, adaptive high beam ataupun auto high beam ha, nanti kami confirmkan dalam spesifikasi tapi logonya ada dekat sini maksudnya kereta ni menawarkan ciri Auto Hygiene ataupun Adaptive Hygiene. Mantap! relax je Maintain, maintain speed, maintain speed Kaki tu maintain speed itu Oh Oh <laughs> <AB. laughs> works. Memang trust system <laughs> so, tu Tahan itu kaki. je kaki daripada tu <laughs> yeah, yeah, So um, Dia keluar warning dulu Kita yeah. Collision warning Lepas tu dia dah nyanyi Frank Collision yeah. warning Kita buat pekak je Kalau dia campur Dia tengah break <laughs> So, kita dah buat satu short course pendek bersama dengan kereta ni mungkin dalam 2 round lebih lah sejarah so, jujurnya mungkin kita tak dapat banyak feedback berkenaan dengan kereta ni tapi kalau saya tanya tanya saya kan sama ada saya suka atau tak suka memang saya suka dengan kereta ni ni bukan bukan video ni berbayar ke tak memang kami purposely datang untuk test kereta ni dan saya suka bagaimana kereta ni memberi rasa confident pada kita dan satu benda yang saya suka adalah steering dia steering dia bila kita masuk corner tu kita tak teragak-agak especially bila kita berada dalam sport mode ok nanti tajuk tunjuk dekat gear ni kita ada PRND tapi dia ada S walaupun dia tak ada pedal shifter tapi once dia masuk dalam mode D untuk Varian Premium CVT ni kita boleh rasa kita boleh in control dia punya RPM engine, feedback, dia punya throttle rasa agak lain lah dan dia punya steering ni mungkin agak ringan kalau saya mungkin saya suka lagi suka 10% lagi berat dan untuk braking untuk braking saya rasa sedap dan uh. kalau kita tengok kan untuk MVS secara MVS quality kata ni contohnya kan tak tahu dulu sebab saya ada dulu saya ada Proton Saga BLM VVT saya ada FLX saya ada kan kalau kita main signal ni kita rasa bunyi tu bunyi tu tak rasa murah kalau tak dulu kita letak tu ketak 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 so, ha, dia rasa macam kenapa kita ni rasa murah kan so benda-benda kecil macam tu telah diberi perhatian oleh Proton secara overall kalau nak uji kereta ni memang kita akan uji mungkin long drive lah, lah. mungkin next time kita akan buat video lebih panjang tapi untuk short cost macam ni kita boleh rasa Proton dah banyak improve dari segi handling kita kena ingat kereta ni adalah kereta entry level bukannya kereta sport bukannya kereta mewah kereta orang gaji 1700 beli di kerja balik kerja hujung hujung minggu mungkin balik kampung raya balik kampung mungkin bila dah nak ada anak 2 3 pun akan menggunakan kereta yang sama dan kereta ni adalah pilihan kereta untuk marhain yang sangat baik design dia memang sangat bagus overall design pun bagus bawa pun sedap Okey, tadi untuk sesi ujian kedua kami test safety features ataupun adas untuk kereta ni. Jom, jom kita tengok. Kereta ni dia ada banyak safety safety features. Ha, dia ada AEB, dia ada front collision warning, dia ada kita boleh setting dia punya low, medium ataupun high. Untuk AEB tadi kami memang test, memang dia punya sistem tu memang cukup-cukup sensitif dan kami memang percaya lah sebab kalau tak kami akan langgar kereta kat testing kat depan tu lane departure warning pun ada ini kereta entry level babe dan tengok ni kalau kereta daripada belakang tu uh, terlalu rapat dia akan bagi amaran uh, rear side radar warning ada blind spot juga uh, kat cermin tu nanti kita tunjuk dan ada lane change assist ada rear collision warning ada rear cross traffic alert means kalau kita undur kereta ni ada kereta kat belakang dia boleh detect uh, bayangkan semua-semua features ni berada pada kereta marhan berada pada kereta rakyat ini yang kita nak sebenarnya harga murah semua orang boleh beli even gaji basic 1700 pun boleh beli kereta kereta-kereta entry level ni biasanya kalau kita tengok memang design dia functional ha, memang design petak-petak-petak dan tak ada apa yang menarik pun pasal kereta tu sebab kereta tu digunakan untuk bawa daripada point A kepada point B. Tapi untuk Proton Saga tahun 2025, dia merubah tanggapan tersebut. Dia menjadi sebuah produk daripada functional kepada emotional dia telah mengangkat Proton daripada sebuah kereta Saga yang untuk kereta orang biasa kepada sebuah kereta yang orang rasa wow, inilah kereta yang aku patut beli pada hari ini. Kereta Proton Saga ini adalah bukti bagaimana Proton merakyatkan sebuah kereta sedan kepada semua pengguna, kepada semua orang, kepada semua lapisan masyarakat. Bagaimana sebuah kereta entry level patut dibina. Ini adalah definisi sebenar sebuah kereta daripada Proton dengan teknologi daripada Proton dan dengan teknologi kerjasama daripada uh, rakan teknikal daripada Proton seperti Gili dan juga Aurameh. Hari ini Proton telah membuktikan bahawa Proton Saga ini adalah sebuah kereta berteknologi tinggi walaupun dia adalah sebuah kereta entry level. Ini adalah kereta dengan pengeluaran yang sangat jujur daripada Proton supaya semua orang boleh merasa teknologi tinggi pada harga yang cukup mampu milik. Sekian sahaja review kami berkenaan dengan Proton Saga tahun 2025. Kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, subscribe, boleh tekan share, boleh tekan YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk WhatsApp saya dekat Netflix. Saya nak saya nak rapping tapi tak jadi. Minta maaf.